Saya rasa again Ini satu macam Dia macam allergic Pada nama Melayu ni Sedangkan itu legacy Bendera ni Satu yang fundamental lah Semua orang tahu kan So maknanya Kalau you buat salah bendera ni Tak masuk akal Yang benda tu akan berlaku You tengok bendera hari-hari Kaum-kaum lain Yang juga Merasa marah Kerana bendera itu Pada mereka adalah Simbol the last bastion of kita punya patriotism lah. It shows disrespect for the flag. Malah guna perkataan yang kasar lah but I think it very unwise lah. Dalam perkara ni, saya teringat pada satu pepatah Inggeris lah. Uh, American lah maknanya dia. Uh, dia kata, if it ain't broke, uh, don't fix it. Maknanya benda tu kalau tak kacau you, dia tak kacau sesiapa. Jangan mandai-mandailah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali bersiaran di uh, podcast kabarnya. Hari ini cuma kami berdua. Saya dengan Cik Zulkifli Osman uh, dan kami akan bincangkan beberapa perkara yang kita anggap agak uh, panas uh, seminggu dua ni. Cik Zul, you yes, can we start. Yeah, silakan. Okey, okay, first thing saya nak cakap pasal uh, bendera Malaysia mhm uh, di apa ni di terbitkan di atas uh, sebuah surat khabar uh, berbahasa Cina Sinchu uh, yang tidak ada bulan sabit mhm uh -huh. uh, okay, of course banyak orang dah bincang benda ni dah banyak orang beri pandangan apa semua but i just want to get your take on it kita dua-dua dah lama dalam surat uh -huh. khabar ni macam mana ini boleh berlaku pada uh, pertamanya ya yeah. kalau kita kerjakan dalam surat khabar I can put hand on on heart lah. Mm -hmm. This this cannot be a mistake. Uh, you cakap pusing macam mana pun sebab front page tu mata yang kena approve berlapis 3 4 5 lah, yeah. actually. So uh, kalau nak katakan ini terlepas pandang tak mungkin. So tip yeah. uh, pada pendapat saya lah. Yeah. So kita sekarang nak tahu benda ni sengaja dilepaskan atau tidak sengaja dilepaskan. Tapi pada saya kalau katalah based on kita punya experience I mean, you have been an editor lebih 40 tahun 30 tahun lebih ya. saya pun dah jadi editor the last 10 years or so. Uh -huh. Macam you katalah tiap-tiap kali sesuatu apa ni gambar artikel laporan yang akan keluar on the front page tu akan melalui proses yang orang kata amat orang kata amat sulit lah sebelum dia diterbitkan yeah. Ha. dia punya degree of orang kata untuk nak lepaskan tu memang tinggi lah kena kata. ada sign off ha, ha. kena like sign to. off so I mean kalau kita bincang lah bagi untuk just some some insight kepada apa ni penonton yang mungkin tak pernah apa, -apa ni melihat macam mana suat khabar operate ha, dia pagi kita discuss Ha, the morning meeting kita dah decide apa yang mungkin akan kita pakai untuk front page terutamanya Petang kita ada lagi satu mesyuarat semua editor akan duduk masing-masing akan cadang Apa artikel ataupun news item yang dia rasa sesuai untuk muka hadapan yeah. Lepas tu ada seorang pula akan masuk foto editor mm -hmm. Akan cadang kita pakai gambar macam ni And then bila dah setuju semua tu barulah dihantar pada grafik artist untuk guna gambar tu So maknanya proses tu dia bukannya sekali Uhum. And dia akan melalui bukan satu orang walaupun foto editor tu yang akan cadang gambar tu Yang agree untuk gambar tu keluar di muka depan mungkin ada 6-7 editor yang duduk dalam mesyuarat tu ha? uh, Evening meeting ni and dalam evening meeting ni yang duduk dalam tu bukan setakat editor news ada editor crime pun ada, editor apa sokal semua ada kat situ jadi pada saya dari segi kata tidak sengaja tu it's difficult to susah ha, susah tima. saya nak terima lah memang susah saya nak terima jadi kalau disengajakan apa tujuan ha, itu soalan cupu mas tu ha, itu ha. yang saya rasa mungkin pihak berkuasa yang dalam proses ni patut siasat lah ya yeah, i mean nah. uh, kita dah dan kita nak siasat ni sebab apa uh, perkara ni timbul selepas a series of uh, events tu yeah. kan daripada benda Cina lah daripada, So kalau you pada uh, observer dari luar you tak ada bias ke mana. You tengok ini ada macam ada, ada macam trend lah mungkin. Mm -hmm. So kalau kita nak investigate authorities, kena investigate Is it a series of coincidence hmm. ataupun ada berlebih mendalam pada saya lah. Investigation tak hanya sepatutnya kesalahan penerbitan saja, Tapi kita kena tengok mungkin ada reasoning ke mungkin tiada ada reasoning. Tapi kena kena make everybody satisfied lah, clear lah. Ya. Saya punya saya punya pandangan lah ya. Dia siasatan tu satu. Tapi di series of apa orang kata uh, uh, Perbuatan-perbuatan yang menimbulkan keresahan di kalangan uh, penduduk di Malaysia Tak kira lah orang siapa yang mana yang saya baca yang macam kes uh, bendera tu Kita duk anggap mungkin orang Melayu pasal simbol yang ditarik tu simbol Islam Tapi saya juga lihat yang apa ni Kaum-kaum uh, uh, lain yang juga merasa marah kerana bendera itu pada mereka adalah simbol the last bastion of kita punya patriotism lah ah ha, apa ni benting terakhir kita punya semangat patriotism kita jadi kalau itu pun boleh di apa ni di di apa ni being treated seolah-olah tidak ada apa ni kepentingan untuk berhati-hati dengan dia jadi mana nilai kita sebagai satu bangsa satu negara orang kata kan you know jadi tapi masalah saya mm uh -huh. serius ni bila saya bercakap dia bukan berlaku kepada Sincu sebagai sebuah surat khabar uh, yang apa ni yang terbitkan di apa ni orang kata oleh uh, private sector. Uh -huh. Dulu pernah timbul kalau saudara Zul ingat uh, satu kontroversi. Uh, pasal iklan untuk uh, tourism Malaysia. Uh, uh -huh. di mana dalam apa uh, iklan itu uh, boleh dikatakan kesemua rumah-rumah ibadat lain dimasukkan sebagai sebahagian daripada clips yang ada. Tapi uh, masjid tiada. Apabila timbul uh, dipersoalkan, uh, jawapan yang dapat daripada pihak uh, berwajib uh, Oh itu adalah klip pendek. Ha? Yang klip panjang ada. Tapi pada saya masih itu sekalipun, saya sudah menganggap ini satu tindakan yang amat tidak orang kata, bertanggungjawab. Kenapa? Kalau kita bercakap dari segi konteks uh, Malaysia, Islam Melayu itu mendahului. Ya, kaum-kaum uh, lain dari segitu. Jadi kalau kata nak tahu dalam klip panjang saja, Seharusnya ditiadakan jugalah yang klip-klip daripada rumah ibadat yang lain uh, Jadi bila itu jawapan diberi dan tidak ada satu orang kata Penekanan uh, kita nak suruh ambil tindakan ni seolah-olah kita ni wants to be very punitive Tapi tidak ada satu penekanan uh, dari pihak lain di dalam kerajaan bahawa Ini tidak harus berlaku. Jawapan yang diberi tidak harus diterima Uh, what do you think? Itulah saya kata. Yeah. Apa, uh, investigation ni tak kita tidak patut ambil dia satu persatu. Hmm. Cuba lihat daripada keseluruhannya, yeah. tahu dia punya efek, dia punya apa intention, dia punya motif. Hmm. Mungkin disesat. Adakah mereka berkaitan ataupun tidak berkaitan? Yeah. Itu yang saya saya harus penting. Hmm. Dan satu lagi uh, Bendera ni satu yang fundamental lah. Semua orang tahu yeah. kan. So, maknanya kalau you buat salah benda ni, tak masuk akal yang benda tu akan berlaku. You tengok benda hari-hari. Yes. And then, benda tu kat muka depan. So, yeah. kalau kita, macam saya kata, kalau kita observer daripada luar, kita neutral ke apa, eh, ni macam, you know... Ada macam dia, ada benda yang tak kena ni kan Ada sesuatu yang ingin disampaikan ha, ya. Itulah kita pun tak boleh lah no, speculate you, ke apa yeah, kan tapi, tapi, ya, tapi saya rasa kalau kita observation macam Ya, yeah, Tapi kalau kita nak speculate pun kan kita nak lihat konspirasi You imagine mula Hsinchu lepas tu uh, yang online punya tu Kuang Wah Yip buat hmm. benda yang semacam Satu lagi publication bahasa Cina Yang apa ni yang di front page uh, on dia punya main page of the website gambarnya pun sama kesilapan yang sama siapa yang sama tak cukup itu uh, saya ingat dalam uh, beberapa hari selepas kes itu ada satu event uh, di Mid Valley kalau hmm. tak salah saya ha, ada satu itu bila Background display dia. display on oh. the apa ni on the big screen masalah yang sama i mean kalau kita lah yang yang nak pakai guna bendera Malaysia selepas berlaku itu, saya ingat kalau kita sendiri yang memang yakin kita tak buat silap pun, kita akan cek bukan sekali. Mungkin 10 kali sebelum kita put up that one. We don't want to get caught ni. Tapi ni macam benda yang berlaku tu yang orang marah, orang tak puas hati itu, doesn't sink in tau. Tidak me, tak, bukan satu benda yang apa ni perlu diambil berat. Dia, dia ha? apa at the very least lah. Kalau kalau apa ni dia tidak menunjukkan uh, kegiatan mungkin jenayahkan yeah, you yeah. disrespect the flag yeah. jenayah kan yeah. it shows disrespect for the flag lah, you, yeah. tak, ambil yeah. you tak ambil berat you tak ambil benda you tak mengambil berat untuk me me ensurekan benda ni tidak berlaku lagi Tidak berlaku lagi dia. dan benda tu betul yes and you see satu lagi saya saya itu bila saya bila cakap pasal flag ni saya melihat benda ni ada series sebelum tu ha huh? Uh, yang saya cakap tadi, tourism. Sebelum ini ada juga di Georgetown apa uh, festival. Orang dah bangkitkan masalah dia di dalam tu tidak ada langsung unsur uh, Melayu ataupun Islam di dalam uh, promonya. Dan mm -hmm. so dia, dia benda yang sama tiap kali uh, benda yang berlaku hilang daripada bendera adalah simbol Islam. Which is of course mm -hmm. Islam dengan Melayu tu dikaitkan. Jadi dia menimbulkan perasaan tidak senang hati di kalangan uh, rakyat. And again saya kata yang tidak puas hati bukan setakat orang Melayu Islam. Non Melis pun banyak yang marah. Jadi pada saya orang yang melakukan ini adalah orang yang bersikap orang kata mencuba saya tidak anggap dia cuba meremehkan tapi saya rasa dia melihat ini satu cara untuk nak being provokatif. Okey mungkin kita ha. dapat melihat dia dari sudut sudut itu. Ha. Dan kalau dia katalah macam yang yang lain-lain punya insiden tu secara tidak sengaja tapi efeknya sama. Ha, dia menimbulkan rasa tidak puas hati. And you know baru semalam saya bincang kata lihatlah contoh dia macam nama Allah di stokin. Dia kata nama Allah ni bukan benda yang Terutamanya kalau bukan Islam dia tak akan pergi tulis dekat mana-mana nama Allah ni. Bukan satu benda macam orang kata you nak tulis kata apa ni a uh, hi uh, uh. yang semua kaum makan tulis apa ni semua ah, tak kira lah bahasa Cina ke kan dalam huruf jawi ke apa. Tapi Allah ni bukan sesuatu yang you tulis secara uh, orang kata mungkin kalau for the non boleh mungkin dalam uh, setahun sekali pun dia uh. tak tulis. And tiba-tiba itulah perkataan yang boleh timbul pada stoket. So how do you reconcile? Nak kata bahawa benda itu tidak sengaja. Itulah lah kan? saya, saya saya sarankan. Saya sarankan. Ya, saya ya. fikiran saya lah. Mana-mana pihak yang bertanggungjawab mesti ada satu departemen kat, kat kita sengaja. punya kerajaan ya. kerajaan ni. Ya, Menteri Pepatuan ini. ke apa ya. ke. Dia patut lihat. Tengok benda ni. Ya. Tengok betul-betul. Yang mereka asyik lihat adalah bila orang marah ataupun orang timbulkan Uh, isu mengenai perkara-perkara hmm. yang berlaku ni Dia tidak lihat mengapa perkara itu berlaku yeah. yang, di, yang ditumpukan It... kepada Kenapa you cakap pasal isu tu hmm. So bila you cakap kita ni lah ha? Kita ni cakap oh kita ni timbulkan 3R Sedangkan kita bukan nak timbulkan 3R Kita nak timbulkan kenapa orang itu melakukan sesuatu hmm. Yang berkait dengan 3R pada saya lah kita you know so how can kita orang kata yang the complainant becomes the the, the orang kata the offender hmm. ha? jadi itu yang saya dok lihat lah orang kata kerana itu benda ini perlu kita teruskan orang kata perbincangannya kerana kalau tidak bila benda ni akan berhenti itulah I mean uh, kita, uh, kita, kena lihat perkara ni tengok apa yang di sebaliknya ada ada something atau tak ada something hmm. bukan nak bukannya uh, kita Tertakluk pada bendera saja sampai kita nak kena adakan briefing Ya yeah. Untuk bendera saja I Amin mean, Ini budak darjah 1 pun dah tahu lah okay. kita tak payah briefing ke okay. gila yeah. I think briefing tu sesuatu yang amat insulting lah pada yeah. saya lah ha, Pada rakyat Malaysia keseluruhannya Hantar lah. balik kelas suruh hormat okay. bendera Malaysia Pagi-pagi bangun, bangun kena kena, kena tabik yeah. I think that's been done. tiap-tiap pagi kalau kita ada assembly it's a common thing. Tak ni editor huh. yang buat salah ah, ni. Itu hukuman yeah. dia. Betul. I think so. Ya, yeah. dia have to do it for uh. at least macam apa? Kalau tak mau masuk penjara uh. pun orang uh. kata buat macam apa? Uh. National service recite hukum negara 10 kali macam tu. Tapi tapi dalam kita bercakap mengenai orang kata kemarahan orang kepada editor-editor editor ni ada juga ahli akademik Melayu yang apa ni berkata dia malu bila uh. apa ni uh, dia merasa malu menjadi rakyat Malaysia uh, kerana editor tu ditahan detain by the authorities pada saya yang patut apa ni uh, patut malu ialah kerana apa tindakan tidak lebih tegas terhadap orang yang telah menghina bendera hmm. bukannya kita malu jadi Malaysian apabila hmm. tindakan diambil orang kata kan you know ini huh? sometimes this ada kind of opinion yang menyusahkan uh, orang kata apa dia membuat seolah-olah itu satu public opinion yang apa ni yang uh, diterima ramai hmm. huh? So, bila authorities nak bertindak, oh tak boleh. Kerana pa, apa? Pa, pa, pada saya, yeah. apa ni, apa, apa, apa pernyataan siapa tadi, profesor uh, siapa abang tadi abang, tu, yeah. dia datang daripada tempat yang kurang ilmu lah. Maknanya, mm. dia tak, dia tengok dari satu aspek saja yeah. freedom of speech yeah. tapi dia tak tahu freedom of speech kan with consequence so yes, right. you can speak you can say what you want to say but you kalau benda be tu tak betul yeah. you ada <laughs> consequence yeah. dia yeah. itu baru freedom of speech ya yeah, betul tapi ini tak datang masuk just to show that you know i am so apa ni saya sungguh liberal pada isu-isu hmm. gini sampai pada penghinaan, penghinaan hmm. pada apa ni bendera kita pun Oh, eh, tak boleh tangkap tak boleh hmm. sentuh orang tu kata. Anyways, kita pula nak masuk pula pada satu isu yang again agak remeh dan agak sempit. Hmm. Tapi ditimbulkan juga je, saya nak just i i think you pun apa ni cik zul pun mungkin rasa benda ni tak perlu bincang panjang-panjang tapi mm. just to show the the series of event tadi mm. ini baru ni ada satu orang bekas uh, apa ni editor sukan mm. ha? cerita dia tu apa ni dia apa ni anak apa cucu dia timbul pasal kereta pin ni bukan nama yang sesuai lah sekarang kereta okay, api sekarang bukannya apa ni uh, Makan engine apa ni Arang apa semua So tak reflect The modern punya tu Then it started It got him thinking mm -hmm. Even nama tu pun Kereta api tanah Melayu tu pun Dah tak sesuai uh, Dia harus reflect apa semua And saya rasa again Ini satu macam Dia macam allergic Pada nama Melayu ni lah Sedangkan itu legacy Ah, ha? Ini orang kata Kalau kata Bila kita tengok Negara-negara luar Apa semua You know what is Orang kata Inherited tu hmm. Inherited lah Bukannya benda tu uh, Orang kata Sesuatu perkara Yang akan menimbulkan Perpecahan Antara rakyat ke apa Dalam perkara ni Saya teringat ha. pada Satu pepatah Inggeris lah uh, American lah namanya dia ha. uh, Dia kata If it's Ain't broke, yeah. uh, don't fix it, maknanya benda tu kalau tak kacau you Dia tak kacau sesiapa, jangan mandai-mandailah So uh -huh. pasal itu saya kata, bila dia timbul ni Adakah dia tidak fikir bahawa ada certain segment of society hmm. huh? The majority for that matter, akan terasa hati Apa hmm. yang dia allergic sangat huh? Bila bila masa pula uh, ada masalah, satu benda legacy begitu hmm. Yang perlu ditukar, orang kata namanya And Adakah namanya kalau begitu, dia buat negara ni masih kita ke belakang 60 tahun dulu, atau 70 tahun dulu. You get know what I mean? Ini kereta api, contohnya. Dia nak ambil guna uh, soalan daripada cucu dia. Ya, The cucu maybe, uh, apa ni, quite, orang kata, uh, sharp pasal ada timbul soalan. Tapi doesn't mean soalan daripada seorang cucu tu, mesti kita terima as uh, wisdom. Mm -hmm. huh? You know, so you guna itu untuk nak perpetuate you, you punya argument. I mean, it's, saya malah guna perkataan yang kasar lah. But I think, it, Very unwise lah You know For the lack of hmm. Or I don't want to be apa Too nasty barit hmm. You know But it's very disturbing Because Tiap kali ada benda ini Seolah-olah datang nak ambil peluang ha, Orang tengah duk marah pasal Case apa bendera tu Tiba-tiba datang nak, nak tunjuk pandai tak dia marah part mana part kereta api ke part tanah Melayu dia dia guna cucu dia tiba huh? kata kenapa guna nama kereta api lagi sedangkan huh? ini bukan lagi apa uh, fire car dah huh? ha, you know so dia kata it got him to think further huh? even nama KTM ha, so cucu dia cuma cakap pasal itulah kereta api huh? oh, to dia me marah an innocent, innocent viewpoint of cucu dia tapi dia pula kononnya terlampau pandai oh boleh fikir beyond that ha, hmm. KTM ni KT, tapi tanah Melayu ni tak sesuai dah Namanya untuk, boleh oh, nak buat macam mana, kereta pih Malaysia, kereta ha, pih laju, Malaysia, kereta pih apa semua So saya nak kata kat dia, orang macam ni, you know, you nak tukar pasal Melayu you allergic sangat, you jangan lupa hmm. ha, Negara ni masih asalnya persekutuan tanah Melayu, hmm. ha, and then raja-raja kita raja-raja Melayu hmm. ha, You know, so you don't touch lah on these things, kan, ha, tak perlulah, you know, nanti kalau orang kata orang macam ni istering apa ni, 3R dan patut ambil tindakan, then you kata oh saya malu jadi Malaysian pasal orang ambil tindakan pada orang yang stir this kind of thing so anyway kita ambil short break sekejap okay Cik Zul kita back but now kita go international lah huh? let's look at what Trump have been doing lah Ha, dia punya apa ni dia nak impose tarif a few weeks ago kita dengar dia nak impose tarif 10-10% lah untuk apa-apa mm -hmm. barang yang diimport masuk daripada Malaysia kena berapa? Malaysia kena up to 24% mm -hmm. I mean agak rendah lah banding dengan some other countries lah mm -hmm. orang kata kan tapi still oh, uh, you know, banding dengan China uh, ha, banding dengan <laughs> China kita <laughs> tak dapat lah orang kata kan and we can always find new market lah saya rasa orang kata mm -hmm. all this and then tapi of course lah the target seems to be China lah ha, sampai berapa sampai 100-100% and China pula retaliate mm -hmm. apa semua mm -hmm. so now he seems to be orang kata backtracking lah dia sudah reverse gear lah sekarang uh, first dia suspend the, apa tu 3 bulan before dah impose the tariff and then now uh, dia duk kata maybe the the tariff punya rate even untuk China pun mungkin tak lebih sampai 100 lebih persen so what, what do you see apa yang dia buat ni dia dia macam ni hmm. uh, Trump ni dia dia trump ni dia tidak mengikut undang-undang apa-apa dia ikut kepala dia sendiri yeah. so masa dia announce uh, masa apa dia panggil liberation day mm -hmm. semua kena penguin dekat dekat antartika yeah, pun kena kena tarif yeah. yes. so dia sedang ganghulah dia kata apa this is the time america mm -hmm. nak come back so dia dia punya intention dia kata dia nak bawa balik apa manufacturing ke Back Amerika. To yeah. Sebab sekarang ni dia dia banyak defisit dengan segala negara tapi paling banyak dengan China lah yeah. So dia gang Ho dia dah kata you come to us Then we negotiate. Dia bagi tarif tinggi-tinggi dulu. Tapi itulah dia tak tengok market. Dan dia pen, apa penasihat-penasihat dia pun nampaknya macam play the market. Yeah. Satu hari dia naik, dia turunkan. Yes. So At, at the last moment turn up into a fight between America and China sebab apa China dia tak back down yeah. so the first time uh, Trump dia roll back hari tu dia ingat dia tengah menang dengan trade war ni tapi Jepun dengan China sudah jual apa ni treasury paper maknanya hutang-hutang yeah. Jepun dengan China ni pegang hutang uh, Amerika dalam trillion tau yes that's right so bila market apa situasi ni reality Trump terpaksa backtrack track backtrack lah itu dia mm. dah terpaksa maknanya di straight war macam dia dah macam dah kalah lah ya yeah, ya yeah. tapi even from the start lah mm. kalau dia fikir dia kata dia nak this effort ni nak nak tarik balik dia punya manufacturer dia nak make sure that things ada dibuat di Amerika lah ha? mm -hmm. so that uh, American siapa ni dia dia punya premise is orang kata macam dia totally detached with the reality betul You know, because apa? Kalau kita tengok, the reason why orang pergi buat di luar daripada Amerika is because of cost. That's hmm. the main thing. American punya investors pergi ke negara, negara lain because of cost. Kalau dia balik, you know dia orang nak buat situ, cost is going to go, I mean cost is already very high situ. And macam mana dia nak orang kata get? Bukan cost saja, ha? Dia tak ada orang nak, nak buat, buat benda tu. Semua semua dekat China. Yeah. So jadi dia punya premise from the very beginning tu is orang kata very orang kata apa? Hmm. Oh. Uh, kata un, was not grounded lah. Dia tak uh, grounded apa Memang kat. Memanglah itu trademark eh, Trump lah. Yeah, that's right. Tapi dia punya ya, yeah, I mean despite that orang kata walaupun kita tahu dia sekarang kena backtrack apa semua. Tapi perbuatan dia tu, announcement dia tu ada impact to smaller trading nation macam kitalah orang kata uh -huh. kan ha bukan smaller semua the whole, oh, the, whole the whole world, world sebenarnya yes. ha. so bila kena macam tu dia ni dah jadi macam satu dajal you know dia buat benda dia tak ada apa orang kata tak ada fikir apa ni dia cuma nak tunjuk yang dia tu apa uh, boleh berfikir outside the box ke ataupun ha? in box dia ke whatever lah you know so are we going to witness Benda ni berterusan selagi dia jadi <laughs> the president of America ni kata. Saya saya rasa hmm. dia dia akan terpaksa uh, roll back completely sebab uh, apa dia tak ke situ. Tapi apa yang lebih menariknya bila dia dah buat benda macam ni satu dunia dah tahu Amerika ni tidak boleh dipercaya lagi tau yes. So sekarang ni dia orang dah buat macam ni Dia orang instead of buying from America Dia buy pada negeri lain yeah. Instead of jual kat Amerika dia jual kat, kat tempat lain yeah. So the world has changed yes. You nak tarik balik pun the world has changed mm -hmm. America has lost something yeah. with this I, I think saya, saya nak percaya juga benda tu Pasal apa sebelum ni kita dok ingat Maybe dia dengan strategis dia susun ni And lepas tu nak start orang kata Nak create that apa new uh empire di siapa hmm. new colonialism punya mentality you know you get me not ha, bila dia cakap make america great again america was never part of those old empire ha kalau kita ingat orang kata kan ha yang old empire ni the british the european punya apa so the fact that this uh european nampaknya bergantung pada america yang sampai dia boleh jadi sombong dengan uh, europe ni uh, dia pada saya dia memperlihatkan bahawa dia nak jadi the new apa nilah the american hegemony ni tidak cukup setakat yang adalah Dia, dia punya unfortunate dia. Amerika is already that. Yeah. Dia dia pemacu apa tu Bretton Woods punya yeah. World Trade Organization yeah. Amerika pemacu dia. dia negeri yang paling kaya negeri yang paling berkuasa dia make the rules tiba-tiba dia abandon that rule you, you saya buat satu undang-undang semua ikut tiba-tiba saya kata undang, -undang tu cempak tak ya. Yeah. so Orang tengah ngalah structure apa macam Canada dia integrated yeah. dengan US, yeah, tiba yeah. baju US buat dia macam, buat tu, dia dah. macam tu dah yeah. semua is becoming undone lah. Yeah yeah, that's right, that's right. Tapi gila lah orang kata bit uh, Trump baru masuk dia punya apa first year of office ni orang hmm. kata uh, we can expect a lot more kata apa benda-benda yang hmm. you know we have uh, impact on the rest of the world yang yang menakutkan ini you know bila Amerika ni dia orang terdesak ataupun bila depa uh, push to corner so walaupun uh, because of dia punya own doing orang kata but again basically dia push to corner because dia orang kata uh, china call dia punya bluff so to speak hmm. Hmm. so bila depa corner depa uh, ni macam macam apa nilah wounded tiger nilah perangai dia ha, create war sana create perang sana sini you know and then again kalau ada perang apa semua then dia again a, a, a war economy uh, dia punya kekuatan dia actually is that bila ada perang dialah yang paling tak, kuat masalah ha. US ni sebenarnya kalau you tengok betul dia tak export anything tapi dollar dia yes. dia just have to print the dollar yeah. kita ambil kita simpan tu yang jadi treasury bill yeah. apa semua yeah. we we take the dollar on the trust that they apa will pay it back so dia hutang atas hutang atas hutang. Dia tiap-tiap yeah. tahun dia defisit. Ya yeah, pasal oh. itu dia don't care you see. Because oh. dia dah sampai satu peringkat dia can't pay yeah. At the rate things. Ha yeah. dia tak boleh bayar. Jadi kalau dia tak boleh bayar Why should they care kata, in that yeah, sense? Because arm. the world will collapse bro. Yeah. Tapi itulah dia dok kira. orang kata Itu saya kata bila every time kita tengok Amerika ni Pasal itu bila orang cakap dia war economy to me bila berlaku kadang-kadang yang teruk-teruk ni dia ada je dia punya orang kata apa ni source of new orang kata apa income dia mm. ha, macam mana dia create war in Iraq dia create war in in the middle east mm -hmm. ha i mean come on kalau orang kita i don't think the world is naive anymore semua ni is dia doing ha, regime change apa semua ni ini semua dia punya planning lah mm. untuk nak expand dia punya ekonomi punya reach on all these countries okay lah tapi mm. be that as, as it may lah ha. benda tu dah dah happen dia dia rollback ke dia tak rollback ke hmm. dia effect ada yes Maka kita sebagai negara kecil ni hmm. uh, paling paling senang kita tengoklah orang kalau tanya budak-budak sekarang dia takut apa iphone naik lagi hmm. mahal yeah. itu dia nak tapi yang saya lagi lagi worry barang-barang yeah. uh, china yang nak export ke US tu Depi mana dia akan come back tu ah yeah. maknanya kita akan dapat lambakan apa goods daripada China yeah. Satu, dia akan compete dengan kita punya own product own products, Dan dia akan compete dengan your own products di market yeah. We cannot undercut China bro Dia yeah, punya kilang 24 it, jam dia, dia punya economy soft scale is nah, Itu beyond kita kalau punya nak tahu efek ke tak efek saya saya risau, part tu lah hmm. Barang-barang daripada the China dump, ni kan The dumping part You tengok lah Temu ke apa ke, yeah. Taobao ke, yeah. you tengok That's right, that's right, correct. So, uh, looking at all this, saya rasa kita ni should brace ourselves lah. Yeah, yeah. Uh, walaupun kata dia apa America rollback apa semua dia punya tarikh tu. Effect dia dah ada. Effect dah ada. So, It's too late, there. dia macam kapal lah. Yeah, yeah. Tu, buat masa ni, saya hmm. terfikir, kalau we need a Rafidah Aziz lah. Yeah. At this time, you know. Yeah. Ya, boleh. But you saying tegas. that you saying that akan menyakitkan hati setengah-setengah orang pula lagi. But then you know again oh. something beyond good manners you just have to say it oh. lah, nah. lah kan. Okay. Ha? So anyway on that note kita ni pun dah apa ni uh, at the end of kita punya discussion ni. So for apa ni untuk episod kali ni kita nak ucap terima kasih lah pada semua yang menonton uh, dan kita harap kita dapat bersiaran lagi di masa hadapan. Terima kasih. Terima kasih Cik Zul Terima kasih Cik.